Ya, assalamualaikum. Di sini sedikit tutorial untuk membuat jadikan soalan Google Form sebagai make a copy. Okey, mula-mula cikgu-cikgu masuk ke dalam drive di tempat di mana kita bina soalan. Okey, macam contoh saya ni dekat bank soalan. Okey. Alright, cari soalan yang cikgu nak buat make a copy. Contohnya soalan ni tambah pecahan. Okay, bila buka soalan ni, cikgu pergi ke titik 3 bahagian belah kanan penjuru atas ni. Titik 3, cikgu klik add collaborators. Alright, bila sampai di sini, pastikan tempat get link ni, cikgu pilih anyone with the link. Okay, anyone with the link sebagai editor dan copy link. Okay, done. Dan cikgu pergilah ke mana-mana tempat untuk cikgu pastekan link tadi. Contohnya cikgu boleh pergi ke Telegram, pilih save messages, cikgu pastekan di situ. Okey, kat sini bila dah keluar dia punya URL, cikgu perasan tak dekat hujung ni ada edit tanda soal USP sama dengan sharing. Cikgu buang ni perkataan ni dan cikgu tulis copy. Type copy. So, enter. Okay, sekarang dah siap kita punya URL untuk make a copy. Sekian, terima kasih.